bola. Kenapa saya punya itu gadget alat buat alat tak boleh bola? Lasi, why my homework? Okay, welcome back to my channel. So, sebelum itu, cikgu pastikan subscribe dulu channel saya untuk bagi saya support lah ya. Okay, sekarang kita bincangkan masalah pertama dalam penyediaan tugasan jenis doc. Okay, ramai guru dia guna komputer. Lepas tu bahan yang dia buat ataupun dia cari merupakan bahan yang berbentuk format Microsoft Word, iaitu yang sebelah kiri. Okay, dan sebelah kanan saya pula Google Docs. Okay. Apa jadi bila cikgu dia dah siap format buat dokumen jenis Word, okay, dia upload ke tapak Google Classroom. Yang terjadinya, satu, murid bila dia tekan masuk, dia cuma dapat preview sahaja. Dia tak boleh edit, dia tak boleh buat langsung. Dia bukan macam PDF. Okay? Jadi inilah masalahnya. Bila muncul masalah ni, murid-murid kata, cikgu saya tekan dalam tugasan cikgu semua lari format ataupun cuma boleh tengok saja, okay? Sebab cikgu tersilap guna format. Adalah disyorkan, direkomenkan cikgu kalau nak buat jenis yang dokumen yang Word, kita gunakan Google Docs dan bukannya Microsoft Word. Okay, faham ya cikgu? Lain kali kita guna Google Docs. Okay, ini masalah pertama. Okey, sekarang cikgu kita akan buat satu eksperimennya. Tengok apa jadi bila saya upload file Microsoft Word, okey, yang jenis doc ataupun DOCX docs, okey, yang baru atau yang format lama. Okey, adakah murid dapat edit? Okey, kita cuba. Mula-mula kita create dulu assignment. Okey, saya add file. Okey, sini saya sediakan dua file, dua jenis file. Satu file doc, okay, DOC, yang ni file extension yang sama dengan Google Doc, okay, maksudnya Microsoft Word yang lama, format lama, okay, tengok jadi tak. Lagi satu format Microsoft Word yang baru, DOCX, okay, jangan kita upload. Okay, dah siap, kita cuba sign. MS, okay, sign. Oops, sebelum tu saya lupa pula ya. Okay, yang ni saya change dulu. Can edit. Okay, can edit file. Can edit. Can edit ya. Okay. Kenapa dah yang hilang? Cikgu rasa, kenapa tak ada yang view or make a copy? Tengok, tak ada. Dia tak ada make a copy. Kita upload balik ya. Okey, dah siap. Sip. Okey, sekarang murid dia masuk. Kita tengok assignment sama, tugasan 2. Okey, kita cuba yang DOCX dulu ya, format baru. Apa jadi? Tengok. Dia dalam preview. Boleh tak murid buat di sini? Tak boleh, tak jadi. Sebab dia dalam Word. Cuba tengok ikon dia. Ikon sini W. Jadi, kita cuba pula file yang kedua. DOC ya, format lama. Extension yang sama dengan Google Doc ya. Tengok. Dia keluar sama juga. Dia tak dapat nak buka. Okay. Jadi, eksperimen ini memberitahu kita kesimpulannya bahawa dalam Google Classroom, bila, kalau kita nak assign tugasan Google Doc, jangan guna Microsoft Word. Kalau bahan cikgu dalam Microsoft Word, copy, cubalah copy, salin semua isi dalam Microsoft Word dan tampal paste dalam Google Doc. Barulah cikgu assign. Okay? Boleh tak dia assign terus
tugasan dog yang dibina melalui akaun Gmail dia, iaitu yang peribadi, dalam Google Classroom. Okey, sekarang kita buat eksperimen yang kedua. Okey, sekarang saya akan sediakan tiga jenis. Okey, tiga jenis link. Okey, testing. Okey, yang pertama, kita add dulu link dari sini. Okey, tengok. Saya buat link dia shareable dulu. Okey, untuk yang boleh di-share. Anyone, tengok change. Anyone with the link. Jadi, siapa saja yang dapat link ni, dia boleh buka. Okey, copy link ya. Okey, sekarang saya masukkan link di sini. Yang pertama, dari Google Doc pribadi ya. Okey, set sebagai make a copy. Tengok apa jadi. Dia ada warning. Okey, tak apa. Kita teruskan dulu. Satu lagi, kita buat dari Google Drive. Okey, Google Drive. Drive ni saya add tapi saya jadikan not share. Okey, yang macam biasalah. Sebab biasa kita buat Google Doc, kita kalau buat yang di luar, di luar bukan melalui Google Classroom, bukan melalui tapak Google Classroom, dia automatiknya not share. Okey, jadi saya buat yang not share lah. Satu di sini. Kita buat juga make a copy. Lagi satu kita create di sini. Melalui sini. Ha, kalau melalui sini tadi cikgu dah tahu kan. Kalau kita create dari sini, kita dapat bina link yang boleh di share, yang boleh diguna, di edit oleh murid-murid. Okey. Google. Okey. G Suite can edit tambahan. Kita buat dulu tajuk dia lah. Okey. Okay. Okey, gitu. Okey, dah siap. Ada tiga jenis file. Okey, tengok. Dua kosong tak ada ikon, ni ada ikon. Okey. Ni pilih make a copy. Samalah. Okey, sekarang semua dah ada. Okey, status yang sama, make a copy, make a copy, make a copy. Tapi cuba tengok yang dari peribadi punya dia muncul warning. Sebab you can only attach file you have permission to share. Tak ada permission. You will need to make a copy. Dia akan suggest kamu jadikan copy. Boleh tak jadi copy? Boleh. Jangan risau. Okay? Jangan risau. Kita tengok dulu. Assign. Adakah dia berjaya di assign? Sebegitu saja. Apa yang jadi? Kita tengok ya. Okay. Tunggu sambil tu kita minum, makan. Ah, dia keluar ni. Can't attach this file. Okay? Dia suruh kita create a copy in your drive. Okay? Jadi maksudnya in your drive, maksudnya drive mana? Dia akan create copy di drive Google Classroom saya. Okey, Google Classroom saya copy dulu. Jadi di sini maksudnya apa? Maksudnya kalau kita nak upload Google Docs guna yang dibina melalui akaun peribadi kita yang melalui Gmail, kita tak dapat assign terus. Okey, sebab dia akan suggest kita copy, jadikan satu salinan yang sah, yang boleh guna dalam Google Classroom. Sebab saya Google Classroom ni kita guna ID account G Suite. Okay, G Suite je lain. Okay, sekarang dah ada. Kita tengok pula paparan murid. Okay, sorry. Back to the screen. Sekarang dah muncul assignment kita di sini. Tadi ada tiga jenis Google Docs. Okay, kita tengok assignment. Kita buka yang pertama dulu. Yang ni not share. Yang dua file peribadi. Yang ketiga yang dibina melalui G Suite, yang pasti sure boleh diedit. Tekan yang pertama dulu. Okey. Ha, boleh tak saya tak. Okey, pertama boleh. Yang saya share tapi link dia saya not shareable. Saya dah tutup link. Yang kedua. Okey, yang ni yang tadi file dari Google Doc peribadi. Kenapa sekarang boleh buka? Sebab dia dah menjadikan satu copy, satu salinan yang baru. Maksudnya file ini ialah file dah hasil dari akaun GC, bukan hasil dari akaun peribadi dah. Walaupun sama saja lah dalamnya, isi dia sama. Okey, isi sama tapi dia dah lain. Okey, serupa tapi tak sama. Okey, boleh edit. Yang ketiga, yang di create terus melalui Google Classroom. Okey, ini sudah boleh edit. Okey.
Kita dah edit tiga jenis Google Docs, okay? Nah, kita tunggu. Pertama, okay, G Suite No Server. Okay, kenapa dia boleh guna? Kita tengok. Kita tengok satu ini ya. Okay. Specific people can access. Okay. Nah, specific people itu bermaksud cikgu-cikgu. Cikgu-cikgu. Jadi, maksudnya Google Classroom ni dia akan automatik mengubahkan file Google Doc menjadi file yang boleh diedit, di view oleh guru-guru. Okey, guru-guru. Jadi tengok ada nama guru sini. Okey. Dan okey, dah siap. Betul. Okey. Kita boleh tengok ni lah. Jadi kesimpulannya, okey, pertama kali di sini tips-tips guna untuk menggunakan Google Docs. Pertama kali, jangan sesekali menggunakan Word ataupun uploadkan file Word, okey, sebab Microsoft Word filenya walaupun extensionnya sama DOC ataupun DOCX, tapi bila dia keluar mengikut GC, dia tidak boleh menjadi Google Doc yang biasa. Okay, disebabkan masalah account dia jugalah rasanya. Okay, dengan format dia. Kedua, okay, boleh tak kita uploadkan tugasan melalui bina ketugasan docs melalui pribadi dan upload di tapak Google Classroom? Okay, jawapannya boleh dan tidak boleh. Maksud kenapa boleh dan tidak boleh? Boleh kita upload, tapi dia akan paksa, sistemnya akan paksa kita automatik buat satu salinan. Dan begitulah, lepas salinan dibuat, barulah boleh di-assign. Okey, maksudnya isi yang sama, okey, isi yang sama dari file peribadi kita, tetapi masa kita assign, dia akan menjadi satu salinan yang baru. Okey. Yang ketiga lagi, okey. Walaupun kita guna Google Classroom, kita buat link yang unshareable, tapi bila kita upload di kelas yang kita ajar, dia tetap boleh digunakan. Okey, sekarang kita buat lagi satu. Okey, tadi saya buat semua link make a copy. Okey, dan saya buat lagi satu link, okey, yang untuk boleh edit. Okey, satu saya gunakan, cari dari Google dah dulu ya. Okey, ini yang tidak boleh edit dia. Not share. Okay, can edit. Kedua. G Suite can edit. Okay. Lagi satu. File. Okay, not share. Sorry, dia tak boleh ambil yang dua-dua sama ya. Okey. Apalah. Okey, satu kita buat can view. Satu can edit. Okey, yang ni tidak share ya. Yang ni share. Yang ni sudah share, tapi saya buat can view saja. Okey, tak boleh edit. Lagi satu saya buat not share. Yang ni link dia ditutup tu, tapi saya buat student can share. Okey, bagi tajuk dulu. Test 3 assign. Okey, cikgu, sekarang file kita dah siap, tugasan kita dah ada. Tengok balik paparan murid. Okey, dah ada 2. Okey, sebelum saya mulakan, saya nak buat lagi satu state dulu. Saya nak state dengan clear dulu. Satu file yang tidak boleh share, tapi saya buat can edit. Satu lagi file yang boleh share, tapi saya buat student can view. Okay, kita tengok yang ini pertama. And not share. Boleh tak saya edit? Tengok, you are currently signed in. Okay. Tap. Okay, yang kedua. Yang can view. Tengok. Kita dapat edit. Tengok, nampak tak?
Okay. Walaupun file tadi yang ni saya bina dari Google Classroom yang boleh diedit, tapi sekarang bila saya tukar, option dia menjadi file can view the file. Jadi apa yang jadinya? File Google Doc dia tak boleh diedit. Dia hanya boleh view saja. Yang lagi satu, file yang asalnya tak boleh di share, yang tak boleh diedit, bila saya tukar jadi can edit, terus murid boleh edit. Okey. Tengok nampak tak? Okey. Jadi maksudnya masa kita membina tugasan melalui Doc, menggunakan tugasan Doc menggunakan Google Classroom, option ni sangat penting. Option apa sangat? Okey. Option sini sangat penting. Okay, can view and can edit. Can view and can edit. Okay. Biasanya kalau kita nak selamat, kita guna student, make each copy to student. Okay, mereka akan dapat salinan, setiap salinan yang lain. Okay, kalau cikgu rasa nak semua murid buat dalam satu copy yang sama, okay, kita buat student can edit the file. Okay, kalau cikgu nak murid hanya boleh baca, kita buat student can view. Jadi fungsi utama ataupun perkara yang paling penting di sini ialah option di sini. Okey, jadi kesimpulan yang kita dapat ni, okey, perkara penting dalam membina tugasan Google Docs, okey. Yang pertama, jangan upload file Microsoft Word. Okey. Guna hanya file Google Docs. Walaupun extensionnya sama, tapi kita jangan guna Microsoft Word sebab account dia lain. Okey. Google dia tak dapat cari Google yang ID G Suite. Okey. Boleh upload link tugasan Doc yang dibina dari account peribadi. Tetapi sebelum upload, sistem Google Classroom akan paksa cikgu untuk membuat satu salinan baru yang isinya sama dalam Google Drive GC. Okay. Jadi yang ini tak perlu risau sangatlah ya, sebab dia ada warning untuk cikgu ya sebelum cikgu upload. Okay. Tak ada masalah. Ketiga, yang ini paling penting. Cikgu mesti ingat ya, kalau setting ni salah, murid tak akan dapat buat tugasan, okay, melalui Google Doc. Pertama, setting optionnya make a copy to each student. Option ni yang paling selamat, yang paling bagus. Okay, yang paling tak payah pening-pening. Kedua, student can edit file. Ini sederhana sebab murid boleh buat, tapi setiap murid buat dalam copy yang sama. Okay, nanti dia akan terpadam jawapan orang lain ataupun dia mengacaukan format yang cikgu set. Okay. Ketiga, student can view file. Hanya boleh dibaca oleh murid. Jadi, cikgu-cikgu, selepas video ni, cikgu fahamlah macam mana nak bina tugasan Google Docs dengan setting yang betul. Okey, jadi saya harap lepas ni tak adalah masalah yang wujud yang cikgu dapat menerima komplain dari murid-murid buat aduan bahawa Google Docs yang cikgu bagi tak dapat dibuka. Okey, jadi jangan lupa ya, sebelum saya akhiri video ni, please subscribe my channel. Jangan lupa the 2SK, okay? Sebab subscription daripada anda ni adalah sokongan untuk saya, okay? Dan saya akan cuba hasilkan, lain kali saya akan hasilkan pula cara membina tugasan yang form, okay? Dengan cara yang paling selamat dan betul, okay? Jadi, until that day, okay, goodbye everyone. Bye.